Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala pujian selayaknya semata-mata ditujukan kepada Allah, Tuhan yang mentadbir sekalian alam. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selawat dan salam buat junjungan agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta buat ahli keluarga baginda dan seluruh para sahabat. Alhamdulillah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi jutaan terima kasih kepada pihak penganjur yang menjemput dan menerima kedatangan kami dalam jelajah ilmu di bumi Sarawak. Sebuah masjid yang mudah-mudahan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, diturunkan bersama kita pada saat ini dan pada setiap waktunya malaikat-malaikat rahmat. Lalu kita pada saat ini dipandang oleh Allah dengan pandangan pengampunan, pandangan kasih sayang Allah. Lalu mudah-mudahan Allah memilih kita semuanya bakal menghuni syurga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Masjid Al-Kautsar, daerah Gedong. Subhanallah, terima kasih, perjalanan lebih kurang 2 jam lebih daripada Kuching, Sarawak. Alhamdulillah, dengan pemandangan yang begitu indah. Walaupun agak lama perjalanan tu, tapi rasa sekejap tiba-tiba sudah sampai. Masya Allah, Allahu Akbar. Begitulah ya, bila perjalanan itu dengan satu tujuan yang baik, niat yang baik, jumpa orang-orang kampung yang baik, jadi Allah jadikan segalanya baik. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Tuan Hazman yang kita hormati, Tuan Hazman bin Haji Zainuddin, pengerusi Masjid Al-Kautsar daerah Gedong. Ada ya pengerusinya? Ada, subhanallah. Seterusnya barisan imam, ahli jawatankuasa Bilal dan semuanya lah jawatankuasa muslimin muslimat, dan barisan aktivis NGO Sahabat Amal Care Sarawak, dan juga barisan daripada Hikmah Kuching Sarawak. Ini kerjasama kita bersama-sama. Dan yang saya rasa segani dan hormati Al-Fadil Ustaz Tuan Pengerusi, dan saya pasti beliau adalah seorang ustaz dan pendakwa. Saya ni kalau ceramah di situasi begini, saya akan pandang lebih kepada muslimat lah. Jadi saya segan bila pandang sana semua nampak macam alim ulama. Semua nampak imam-imam kabir, imam-imam satu. Sebab dekat rumah masing-masing memang ada seorang imam saja kan. Suami masing-masing itulah imam kita, Masya Allah. Allahu Akbar. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, dan kepada yang menonton secara live di FB dan juga di TikTok. Alhamdulillah, Allahu Akbar, Masya Allah. Tajuk yang diberikan, walaupun pada poster tu Ya Allah bersamamu aku bahagia, sebenarnya tajuk tu diambil daripada buku ni. Buku ini, Masya Allah. Dan kita punya AJK kan sedang agihkan buku ni. Saya bagi tahu awal-awal, ia bukanlah buku percuma, tapi ia buku akan digunakan dalam kuliah pada malam ini sebagai rujukan. Dan jika tidak mahu memiliki, pulang saja kembali di luar, tapi jangan dilipat atau diconteng. Ada plastik, buka saja plastiknya. Buka sahaja plastiknya, tidak ada masalah. Jadi insya-Allah kita biasakan belajar menggunakan kitab sambil dengar, sambil baca. Insya-Allah mana-mana firman Allah ataupun hadis Nabi, kita sama-sama baca dan kita cuba fahami. Subhanallah. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, Masya Allah.
Okey, kita bagi dulu tenang-tenang tu, agih-agih tu. Saya rasa nak mulakan dulu perkongsian pada malam ini. Kita akan bawakan tajuk seperti mana Tuan Ustaz kita sebut tadi. Minta maaf saya lupa ya untuk mengalukan juga di sebelah saya yang saya muliakan. Dia menyorok pula ya, duduk belakang. Ini bukan sebab suami takut bini ya. Dan bukan juga sebab bini menakutkan ya. Tak apa ya, Encik duduk situ. Ada Encik suami di sebelah. Masya Allah, yang saya hormati dan yang saya muliakan, Encik Tengku Fazli bin Tengku Yahya. Subhanallah, Alhamdulillah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Masya Allah. Okay, tenang-tenang ya. Saya rasa kita nak mulakan dulu dengan adab-adab masuk masjid. Bila kita buat kuliah di rumah Allah, paling utama kita perlu jaga adab kita di rumah Allah. Kalaupun kita terima tetamu di rumah kita, ataupun ada tetamu yang datang tanpa diundang, ataupun datang terus masuk rumah tanpa beri salam, kita seronok ke tidak seronok? Mesti kita tidak suka. Orang yang datang masuk rumah kita tanpa bagi salam, walaupun orang yang sudah biasa, jiran yang kita kenal, jiran sebelah rumah ke depan rumah ke, tahu-tahu dia dah masuk dalam rumah, dia panggil-panggil. Subhanallah, Allahu Akbar. Kita kadang-kadang terima tetamu, kita tidak tahu pun niat apa dia datang, walaupun dia kata dia datang sebab nak ziarah, nak hubungkan silaturahim. Tapi boleh jadi dia ada niat-niat yang lain. Nak minta tolong ke, nak cerita masalah ke. Tapi kita hanya mampu tahu daripada apa yang dia cakap. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala, apabila kita mula melangkah daripada rumah, apatah lagi kita sudah sampai, Allah tahu apa niat kita di dalam hati datang ke rumah Allah pada malam ini. Jadi saya ingin menyeru diri saya dan muslimin muslimat sekalian, marilah kita perbaharui niat. Kita datang ke rumah Allah ini adalah kerana mengharapkan redha Allah, mengharapkan Allah ampuni kita, mengharapkan Allah menyintai kita, mengharapkan rahmat Allah. Sebab kita tahu berdasarkan hadis Nabi SAW, sesungguhnya barang siapa yang melangkah menuju ke rumah Allah, akan diampunkan dosa-dosanya, akan diangkatkan darjatnya, dan setiap langkah itu diberi pahala sedekah. Tapi dengan syarat kita niat kerana Allah. Tidak salah kalau ibu-ibu muslimat khususnya yang terakhir datang rumah Allah masa bulan Ramadan, lepas sudah tak datang. Kebetulan Ustazah Asmat datang, jadi ada niat nak jumpa depan-depan, nak tengok sama tak dalam YouTube, sama tak dengan dalam TV. Contohlah ya. Subhanallah, terima kasih. Niat tu biar jadi nombor 10. Nombor 1, harap redha Allah. Nombor 2, harap pengampunan Allah. Nombor 3, maksudnya kerana Allah, kerana Rasulullah. Sebab Rasulullah sendiri menunjukkan kemarahannya apabila ada di kalangan sahabat Nabi yang tidak solat berjemaah di masjid, sehingga memerintahkan sahabat lain mengumpulkan kayu api di sekeliling rumah, tapi tidak dibakar, hanya menunjukkan Nabi agak kecewa dan marah. Subhanallah, muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Allahu Akbar. Tanya khabar dulu ya. Saya ni campur berdebar-debar. Kalau ceramah dalam masjid dia lain sikit aura tu. Tapi kita mulakan dengan adab sebelum tanya khabar ya. Masuk tadi mungkin ada di kalangan kita yang terlupa untuk melangkah kaki kanan. Ada yang tak pasti, tak ingatlah kaki kanan ke kaki kiri. Jadi janganlah keluar balik ya. Tiba-tiba keluar sebab nak sahkan, tak perlu. Antaranya daripada doa yang diajarkan oleh Nabi, kita disunatkan membaca doa masuk masjid. Kemudian kita niat iktikaf, niat iktikaf. Jadi mungkin ada yang terlupa untuk buat dua perkara ni, jadi kita sama-sama buat. Boleh ya?
Okey, saya baca, muslimin muslimat boleh ikut. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat ya. Saya datang dari jauh ni. Semangat ni. Suara dah makin serak. Sebab setiap hari ceramah 2 kali dengan suara tinggi. Jadi saya harap muslimat boleh guna suara ketika kejutkan anak-anak bangun tidur. Ketika panggil si isi rumah untuk makan. Boleh ya? Biasa suara perlahan ke kuat? Kuat. Masya Allah. Okey. Semangat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Ya Allah, bukakanlah bagiku segala pintu rahmatmu. Ya Allah, berikanlah rahmatmu dalam bentuk pengampunanmu, kasih sayangmu, rizkimu yang barakah, suami yang soleh, isteri yang solehah, anak-anak yang soleh, penyejuk hati, penyejuk mata, jalan keluar daripada setiap kesulitan, kekuatan apabila diuji, sabar dan redha dengan ketetapan, mentaati segala perintahmu, meninggalkan segala laranganmu, menyambung perjuangan Rasulullah, menegakkan syariat Allah, menghidupkan sunnah Rasulullah dalam diri kami, keluarga kami, qaryah kami, negeri dan negara kami, ya Allah. Ya Allah, bukakanlah pintu rahmatmu berupa kurniaanmu, syurga Firdaus buat kami semua, tanpa dihisab, tanpa diazab. Amin ya rabbal alamin. Niat iktikaf, nawaitu i'tikaf fi hadzal masjid, Masjid Al-Kautsar, sunnatan lillahi ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Niat i'tikaf tu pada lidah belum tentu sah. Kena niat lintasan pada hati kita, niat berdiam, niat iktikaf di rumah Allah. Sebab ramai manusia dia paling ramai iktikaf berdiam di shopping kompleks. Yang tu berjam-jam pun tak apa. Subhanallah. Banyak berdiam di tempat-tempat yang selain daripada rumah Allah. Jadi bila Allah pilih malam ini nama, jasad, roh kita untuk berada di rumahnya, rugi sangat kalau tidak niat iktikaf. Sebab itu kadang-kadang kita dah solat dah, masuk masjid, imam dah solat, kita kan kelang kabut untuk menyertai imam, kadang terlupa niat iktikaf. Betul atau tidak? Jadi ketika solat kita teringat belum lagi niat iktikaf, kita boleh niat ketika solat. Itu mazhab Syafi'i kita sebutkan begitu. Boleh niat tapi tanpa lafaz lah, lintasan hati saja iktikaf di masjid. Subhanallah, tak sebut sunnatan ke semua tu tak ada masalah. Mesti lintasan hati. Terlalu besar pahalanya. Dalam sebuah hadis Nabi, siapa yang melakukan iktikaf dalam tempoh sekian-sekian akan diberikan jarak antaranya dengan neraka 1 parit.
dan satu parit. Tak ingat, saya lupa satu parit atau dua parit, tiga parit, antara begitulah. Tetapi disebut dalam hadis Nabi, dibinakan parit antaranya dengan neraka. Tapi jangan ingat parit kat kampung kita pendek saja, tetapi jarak satu parit umpama seperti timur dan barat. Maksudnya hujung dunia ke hujung dunia. Kita Sarawak pun belum habis jalan. Kalau hujung dunia ke hujung dunia itu sangatlah jauh. Begitulah jarak yang Allah berikan kepada orang yang melakukan iktikaf di rumah Allah dengan neraka. Jadi alhamdulillah, subhanallah, kita dah nak iktikaf dan sebagainya. Muslimin muslimat, bila kita masuk masjid, kita kan baca doa yang tadi tu, Allahumma ftahli, ya Allah bukakanlah bagiku abwab rahmatik, segala pintu. Abwab adalah jamak daripada babun. Babun pintu, abwab semua pintu. Rahmatmu. Jadi apa maksud rahmat? Yang sebab itulah kita tadi sambung terus doa. Sebab rahmat Allah itu boleh datang dalam bentuk, bagi orang yang sakit Allah beri sihat, bagi orang susah Allah bagi mudah. Rahmat Allah boleh menjadi sebab kita masuk syurga Allah. Dengan rahmat Allah kita dapat rizki yang barakah, dapat suami isteri yang baik, penyejuk hati, penyejuk mata. Sebab itulah orang yang melangkah masuk ke dalam masjid lalu dia baca doa itu, dia sedang melangkah masuk ke dalam rahmat Allah. Kaki tu melangkah masjid, tapi sebenarnya sedang melangkah ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, alhamdulillah.